Saudara, tarikh akhir pemberian vaksin dos pertama COVID-19 bagi kanak-kanak melalui program imunisasi COVID-19 kebangsaan kanak-kanak PIC Kids yang dilanjutkan sehingga 31 Mei ini disambut baik Kerajaan Negeri Sembilan. Menurut Menteri Besar Datuk Seri Aminuddin Harun, ibu bapa atau penjaga harus merebut peluang ini untuk keselamatan anak-anak mereka dengan segera mengambil suntikan vaksin COVID-19. Ibu bapa untuk berfikir dan membuat keputusan untuk anak-anak mereka. Setakat semalam, seramai 1,063,569 atau 30% kanak-kanak berumur 5 hingga 11 tahun di negara ini lengkap menerima vaksin di bawah PIC Kids. Menurut laman web COVID Now, seramai 1,646,257 kanak-kanak atau 46.4% daripada kumpulan itu telah menerima sekurang-kurangnya satu dos vaksin. Dan sehingga 31 Mei ini, vaksinasi dos pertama bagi kanak-kanak diberi di klinik di bawah kendalian Kementerian Kesihatan secara datang terus. Selepas 31 Mei 2022, kanak-kanak yang telah berusia 5 tahun hingga bawah 12 tahun tidak lagi ditawarkan vaksin COVID-19 secara percuma di bawah PIC Kids.